birthday, happy birthday, happy birthday to you. Guys, hari ni Nam hari bulan 6 birthday suami Kuna. So we are going dah pergi dah pun going to celebrate birthday dekat Smoke Kingdom Putrajaya. Okay lah, makanan dia not bad lah, boleh lah, sedap juga. First time nak makan Smoke Kingdom ni oleh Ustaz Don. Kalau you all nak try ke nak pergi area Putrajaya, boleh pergi makan kat Smoke Kingdom by Ustaz Don. Tadi aku nak makan grilled chicken with mashed potato. Dengan husband makan nasi butter chicken, pasta, anak-anak makan burger, ada yang makan pizza, mami makan pizza juga. Dessert ada banana split wafer dan juga brownies. Okay, nanti aku nak buat lagi vlog. Okay, thanks. Jangan lupa subscribe, subscribe, like and share. Okay guys.